Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajirin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan, para jamaah yang dirahmati Allah. Pertama-tama kita bersyukur kehadrat Allah SWT yang mana dengan limpah kurnianya, izin, taufik, hidayahnya pada malam ini kita sekali lagi dapat berkumpul, berhimpun di rumah Allah ini untuk sama-sama kita menyahut seruan Allah, seruan Rasul untuk kita mengimarahkan rumah Allah dengan pengajian yang kita isi menjelang waktu Isyak. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita dapat lagi untuk mempertingkatkan lagi ilmu, iman, amal, takwa kita kepada Allah, ya. Jadi kita sambung bicara tentang adab saudara, kerana Allah Ta'ala mencintai, kerana Allah membenci juga kerana Allah, ya. Dalam satu hadis baginda Nabi SAW, di mana hadis ini masyhur, ya. Nabi kata, sab'atu yudhilluhumullahu fi zillihi yawma la zilli illa zilluh, ya. Imamun adil wa sababun nasa'a fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid idza kharaja minhu hatta ya'uda ilaih wa rajulani tahabban fillahi ijtama'a ala dhalika wa tafarraqa alaih wa rajulun dzakarallaha khaliyan fa fadat 'ainah wa rajulun da'athu imra'atan dzata hasabi wa jamalin faqala inni akhafullah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqah fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuh. Jadi hadis ini riwayat Bukhari, ya, di mana baginda Nabi SAW bersabda ada 7 golongan, kata Nabi, ada 7 golongan yang akan dinaungi oleh Allah Ta'ala di dalam naungannya pada ketika itu, pada hari itu tidak ada naungan selain daripada naungan Allah SWT, ya. Maknanya kita berada di alam mahsyar, matahari sejengkal, ya. Ada 7 golongan. Pertama, imamun adil, ya, imam yang adil ataupun pemimpin yang adil. Yang kedua, pemuda yang tumbuh beribadah kepada Allah Ta'ala. Jadi orang muda ini menggunakan masa mudanya untuk beribadah kepada Allah, ya. Itu disebut wasababun nasa'a fi ibadatillah Ta'ala, ya. Yang ketiga, warajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, ya. Yang ketiga ini orang-orang yang hatinya terpaut kepada masjid, ya, dengan masjid. Jadi apabila dia maknanya, ya, keluar daripada hingga dia kembali lagi, ya, tu. Yang ketiga ini dia terpaut masjid untuk salat berjamaah. Subuh diingat masjid, zuhur, asar, maghrib, isya ingat masjid, ya. Jadi ini maknanya orang yang warajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, ya. Mu'allaq itu maknanya dia rindu dengan masjid, ingat masjid. Kemudian yang keempat, ya, yang keempat warajulani tahabban fillahi fajtama'a ala dzalika wa tafarraqa alaihi, ya.
Jadi ini kita saling bertemu dan berpisah karena Allah. Ini macam kita malam ni kita datang surau ni tuan-tuan, ini bertemu dan berpisah karena Allah. Kita bertemu berpisah. Kemudian yang kelima, orang yang menyendiri berpikir, dia berpikir mulai mengerjakan makan yang berkorban, berpikir teman malam dan sembahyang laju, sembahyang Allah, sehingga dia mengalir kerana dia mungkin teringat dosa-dosa yang telah dilakukan. Dan yang keenam, seseorang yang warajulun da'athum ra'atan zata hasabi wa jamalin faqala inni akhafullah. Seorang yang digoda oleh wanita cantik, jelita, punya keturunan yang baik-baik, bukan ini wanita jalang ke pelacur ke, bukan, wanita yang baik-baik. Kemudian dia merayu, menggoda, lalu yang digoda tadi kita faqala inni akhafullah, sesungguhnya aku takut Allah. Ada tuan-tuan? Ada. Orang muda cantik jelita datang goda kita, mengajak kita bermaksiat, mengajak kita bersekudukan. Saya sendiri tuan-tuan 63 tahun umur dah, tak ada lagi orang muda yang mengajak gitu. Kalau ada, saya pun tak boleh cakap. Tak ada. Ini itu disebut di sini faqala inni akhafullah taala, dia takut kepada Allah taala. Dan yang terakhir, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqah fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamin. Dia ini memberi sedekah, tangan kanan yang memberi tidak tahu tangan kiri. Maknanya dia kalau bersedekah tu lillahi ta'ala, dia tak ada ungkit-ungkit ke, tak ada, lillahi ta'ala. Orang lain pun tak tahu. Tiba-tiba dia keluar pada masjid pakai surau, dia singgah dekat tabung tu, masukkan situ, orang lain tak tahu. Inilah 7 golongan manusia yang mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Pada masa itu tidak ada perlindungan melainkan hanya perlindungan daripada Allah. Hadis yang kedua, inna rajulan zara akhalahu fillahi fa arsadallahu lahu malaka faqala aina turid, qala uridu an azura akhi fulana faqala lihajatin laka indahu, qala la, qala liqirabatin bainaka wa bainah, qala la, qala fabini'matin laka indah, qala la, qala fabima, qala uhibbuhu fillah, qala fa inna allaha arsalati ilaika ukhbiruka bi annahu yuhibbuka li hubbika ijah wa qad aujaba lakal jannah. Itu dia. Ini hadis riwayat Muslim, dinukilkan dalam kitab Ihya Ulumuddin oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Apa maksud hadis? Sungguh, kata Nabi, ada seorang laki-laki mengunjungi saudaranya kerana Allah. Lalu Allah Ta'ala mengutus malaikat baginya untuk mengawasinya. Malaikat itu berkata, kamu mau ke mana? Faqala, kamu mau ke mana? Aina turid. Lalu dia jawab, dia uridu an azura akhi fulan. Lalu orang itu menjawab, aku mau mengunjungi saudaraku si fulan, si fulan. Lalu malaikat kembali bertanya lagi,
Faqala lihajatil laka indah. Ya. Apa kerana kamu ada keperluankah? Ada hajatkah bertemu dengan saudaramu? Dia pun jawab. Dia jawab. Ya. La, tidak. Li qarabati bainaka wa bainah. Ya. Malaikat bertanya lagi. Tanya lagi. Dia kata dia ada keperluan. Tak, kata dia, bukan. Malaikat tanya lagi, karena hubungan kerabatkah? Dia menjawab, bukan juga. Bukan. Malaikat bertanya lagi, karena kenikmatanmu ada padanya kah? Dia jawab, bukan. Malaikat bertanya lagi, lalu apa? Dia menjawab, aku mencintainya kerana Allah. Ya kan? Dia kan ada kadang-kadang kita ni berjumpa sahabat, ada sesuatu yang hendak dia tu. Ya, minjam duit ke, entah apa-apa kan. Ini tak. Semata-mata dia bertemu, berkunjung kepada sahabat tadi kerana Allah. Inilah dia orangnya, ya. Bukan sahabat, bukan apa ada hubungan dengan orang tadi. Cuma dia nak menzahirkan hadis ini, ya, kerana kita bertemu dan berpisah kerana Allah, ya. Jadi untuk apa malaikat berkata, sungguh Allah telah mengutusku, kata malaikat, kepadamu untuk menghabarkan. Menghabarkan. Apa dia kabarnya? Qala uhibbuhu fillahi. Qala fa inna Allah arsalani ilaika ukhbiruka bi annahu yuhibbuka li hubbika ijah. Mengabarkan kepadamu bahawa dia mencintaimu kerana cintamu kepada saudaramu. Maknanya malaikat itu beritahu kepada dia, Allah Ta'ala mencintai kamu sebab kamu mencintai saudaramu yang bukan keluarga, ya, bukan ada hajat. Semata-mata dia berkunjung menziarahi sahabat dia. Dia telah memastikan bagimu surga, kata dia. Tengok tuan-tuan, ya. Wah, itu dia. Wa qad aujaba lakal jannah. Jadi sedangkan syarat persaudaraan ini, ya, adalah harus terjalin untuk Allah dan kerana Allah, ya. Kerana Allah, bebas dari noda dunia. Noda dunia. Jadi maknanya ada orang kadang-kadang kan orang rapat dengan orang tu, ada sesuatu yang anda di kehendaki dia kepada seorang itu. Ya. Mungkin dia nak sesuatu kan, ini tidak, ya. Semata-mata dia tadi nak menzahirkan sebagaimana hadis tadi, dia bertemu dan berpisah kerana Allah. Ya. Inilah yang disebut oleh hadis tadi, bahawa Allah, kata mereka, Allah Ta'ala mencintai kamu dan surga telah menanti. Ini tuan-tuan, ya. Bebas dari noda dunia dan kaitan-kaitan materinya secara keseluruhan, dan yang menjadi pendorongnya adalah iman kepada Allah, bukan lainnya, iman. Itu, ya. Sebab tadi hadis kan, hadis itu maknanya sabda Nabi, kita wajib beriman kepada apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Itu dah dia. Adapun ada adab orang yang hendak mengambil temannya sebagai saudaranya adalah, pertama, berakal. Berakal. Tidak ada kebaikan dari hubungan persaudaraan dengan orang yang bodoh dan berteman dengannya. Kerana orang yang bodoh itu boleh membahayakan, padahal sebelumnya ia nak mengambil manfaat. Ya, ada. Kita tahu. Kadang-kadang orang ni tak pernah menipu, tak pernah nak berjumpa, tiba-tiba jumpa. Kita dengar dulu apa dia punya hajat dia. Tapi kalau hajat sesuatu, itu maknanya dia, tuan-tuan mati Allah, bukan kerana Allah. Berakhlak yang baik, akhlak baik.
Orang yang berakhlak buruk itu walaupun dia berakal, tapi terkadang ia dikalahkan oleh syahwat atau dikuasai rasa marah, lalu menimpakan keburukan kepada temannya. Ya, tuh. Jadi kalau kita nak cari teman, pertama cari orang yang ada akal, yang sehat, bukan orang yang dungu, orang yang bodoh. Ya. Carilah orang yang kawan tu orang yang alim, orang yang boleh yang membina sahsiah diri kita. Itu dia. Berakhlak yang baik orang tu kan. Kan kalau kita bersahabat dengan orang penjual minyak wangi gitu dia, kan? Kita pun jadi wangi lah. Kalau kita bersahabat dengan orang tukang bersih, kita pun juga bau bersih. Kalau kita bersahabat dengan orang alim ulama, mungkin kita dapat juga ilmunya itu. Dan yang ketiganya bertakwa, kerana orang fasik tidak mau taat kepada Allah Ta'ala. Orang yang di dekatnya tidak akan aman. Ini dia, orang yang fasik. Orang yang fasik ni kalau kita dekati tak boleh. Fasik ni apa makna dia? Menderhaka kepada Allah. Bayang tak pernah. Ya, kalau kita ajak nuntut ilmu pun dia ada saja alasan dia. Ini tak payah berkawan orang macam ni. Orang yang fasik. Orang yang fasik ni mana? Wa ammal ladzina fasaqu fa ma'wahumun nar. Surah Sejadah kan? Neraka tempat dia tuan-tuan. Ya, orang yang fasik. Fa ammal ladzina fasaqu fa ma'wahumun nar. Ulama aradu tiap-tiap dia nak keluar pada neraka tak boleh. Aradu ayakhruju minha wa aidu fiha wa qila lahum. Dia pun berkata wa qila zuqu adzaban nar. Jadi kata Allah, kamu rasakan dalam neraka. Qila azaban nar allazi kuntum bihi tukadzibun. Kerana kamu dahulu masa di dunia kamu selalu mendustakan Allah. Ya. Fasik, orang yang fasik ni apa? Derhaka kan? Ya. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala ya, jangan ikut. Begitu orang yang fasik, dia tidak sah kalau dia jadi wali akad. Wali akad. Orang yang fasik. Jadi ketika dia boleh melakukan kejahatan pada temannya, atau lainnya kerana orang yang tidak takut kepada Allah Ta'ala tidak akan takut kepada selainnya. Kalau dengan Allah Ta'ala pun tak takut, apa lagi dengan yang lain-lain, dengan manusia? Kita takut. Itu yang terjadi, boleh tipu lah, cakap bohong lah, tuan-tuan ya. Ini dia. Jadi kita punya asas, ya, kita punya asas yang penting, kita bertakwa kepada Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah, insya-Allah. Definisi takwa itu apa? Dia melaksanakan segala perintah Allah, yang wajib, yang haram ditinggalkan, yang sunnah dibuat, yang makruh ditinggalkan. Ini orang yang bertakwa kepada Allah. Begitu dalam Quran berapa banyak ayat berkenaan dengan ketakwaan. Malah kalau orang bertakwa dengan Allah bagi jalan keluar, jalan rezeki yang tidak disangka. Dalam surah apa nama? Ayat Talaq, ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. May tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Barang siapa kata Allah yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan bagi jalan keluar rezeki yang tidak disangka. Ada aja rezeki itu. Itu orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa inilah perbezaan antara kita. Dalam surah Al-Hujurat, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Wahai manusia, kata Allah, kami jadikan kamu laki-laki, perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban,
Kami jadikan kamu berbangsa-bangsa. Wa qu'uba. Wa qabaila, bersuku puak. Berbangsa-bangsa, bersuku puak. Puak kan? Suku. Bugis, Banjar, Jawa, puak. Ya. Bugis ada Waju, ada Boni. Banjar ada Kandangan, ada Amuntai, ada Tandiran, ada Keluak, ada Martapura. Jawa ada Ponorogo, macam-macam tuan-tuan. Jadi itu bersuku puak. Tak kisahlah apa bangsa, apa suku, janji apa? Lita'arafu, saling kenal mengenal. Sebab itu kalau orang pergi haji, Arafah tu baru kita kenal. Tak kira engkau raja ke, rakyat biasa ke, ya sama. Di padang Arafah, tuan-tuan, kain yang sama. Ya. Itu dua helai kain ya. Itulah kita di padang Arafah. Itu lita'arafu itu. Supaya kita mengenal. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah di antara kamu atqakum. Siapa di antara kita yang bertakwa kepada Allah? Orang yang bertakwa. Hanya tuan-tuan. Surah Al-Ahzab ayat 70. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wahai orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Wa qulu qawlan sadida. Bercakaplah, berkatalah perkara-perkara yang dicakap itu yang baik-baik. Berkata yang baik-baik. Jangan kita sumpah serada, mengumpat, mengkeji, menghina. Tak boleh. Wa qul qawlan sadida. Jangan wa qul qawlan sadida. Sadida. Ini cakap yang memedihkan. Jadi kita bercakap qawlan sadida, yang baik-baik. Qawlan karimah, bercakap yang memuliakan orang lain. Qawlan laina, kita bercakap yang lemah lembut. Itu baru betul. Jadi kalau kita beriman, kita bertakwa, cakap yang elok-elok, yuslih lakum a'malakum. Niscaya Allah akan perbaiki segala amal ibadah kamu. Punya kita beramal ni daripada balik dulu tuan-tuan ya. Umur berapa? Daripada umur 12 tahun, 15 tahun ya, sampailah kita pencin. Berapa banyak kita beramal hari-hari sembahyang apa kan. Dalam kita beramal tu belum tahu lagi kita punya amalan tu yang betul-betul ya diterima oleh Allah. Kadang-kadang sana sini ada kekurangan-kekurangan. Jangan bimbang. Kalau kita bertakwa kepada beriman, bertakwa, cakap yang elok, yuslih lakum a'malakum, maka Allah akan perbaiki amalan kamu. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah ampuni segala dosa-dosa itu. Wa yaghfir lakum wa may yuti'illaha wa rasulahu. Barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, faqad faza fawzan 'azima, maka Allah akan memberikan ganjaran pahala yang besar di sisi Allah SWT. Ya, takwa. Kemudian yang keempat, pegangan kita terhadap Alkitab dan Sunnah. Ini dia. Kita ni kalau nak mantap, kita punya pendirian kita, jangan pegangan lain. Pegangan kita kepada kitab dan sunnah. InsyaAllah tuan-tuan, kalau kita berbekal dengan kitab dan sunnah ini, taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima, ya, lan tadillu abada, kitabullah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara.
Selagi kamu berpegang kepada keduanya ini, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Lan tadillu abada. Kitabullah, yaitu kitab Allah, Al-Quran, wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalan. Pergilah kita kemanapun di muka bumi Allah ni, ya. Kalau itu pegangan kita, ya. Dicampak orang ke laut jadi pulau, tuan. Ya. Campak ke daratan jadi bukit dia. Tidak akan dihina oleh Allah. Dalam surah Ali Imran, ya, ada disebut ayat 112. Duribat alaihimuz zillatu aynama suqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Ditimpakan, kata Allah, ditimpakan kehinaan di mana sahaja kamu itu berada. Mana? Di mana saja kita di muka bumi Allah ni kita berada. Di Makkah ke, Madinah ke, Amerika ke, Malaysia, Indonesia, Singapura, Thailand ke, di manapun kita berada. Ila, ini yang tak dihina. Ila melainkan, ila bihablin minallah wa hablin minan nas. Kecuali bila kita ni ada hubungan dengan Allah, hubungan sama manusia. Bila hubungan manusia tu, itulah ada sunnah dia tu. Sebab yang membawa sunnah tu Rasulullah. Rasulullah tu manusia, kan? Bukan malaikat. Rasul-rasul yang diutus oleh Allah Ta'ala tu bukan jin. Kalau Allah Ta'ala utus Rasul itu malaikat, kita pun tak boleh nak mencontoh. Malaikat ni tak makan, tak minum, tak ada isteri, tak ada suami, tak ada rumah. Malaikat ini, tuan-tuan, dia punya apa? Tabiatnya tu bukan macam kita manusia. Kalau kita ni ada isteri, malah bukan 1, 2, 3, 4. Tu kan, ada rumah pun bukan 1, ada rumah 1, 2, 3, 4. Ada kebun, ada usaha, kan? Itu dia. Kita manusia. Ya, macam-macam, makan, minum boleh pilih, isteri boleh pilih, tempat tinggal boleh pilih, kenderaan boleh pilih. Malaikat. Jadi kalau manusia, asal itu manusia, kita manusia, manusia mencontoh manusia, boleh atau tak boleh? Takkan tak boleh. Cuma kalau Allah Ta'ala utus Rasul itu malaikat, macam mana, tuan-tuan? Ya. Malaikat bukan sama dengan kita, garizah dia. Macam kalau Allah Ta'ala utus Rasul itu di kalangan jin pula. Macam mana? Jin itu janin, jannah, tak nampak. Tak nampak. Jin tak nampak. Begitu kalau kita masuk tandas tu, tandas, jin perhatikan tu. Jin pun giling kepala dah tengok kita punya kemaluan. Ada cermin pula tu. Sebab itu kalau kita masuk tandas, kalau kita tak berbugil, tolong baca, ya, Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illahu. Dia tertutuplah, tak nampak kita. Oh, wallahu allazi, itu dah, bukan bismillahirrahmanirrahim, wallahu allazi la ilaha illahu. Bukan bismillahirrahmanirrahim. Itu kita salah, kita apa, kalau kita ada bagi tadas, wallahu allazi la ilaha illahu. Itu dia. Dan tutuplah dia, tak nampaklah kita punya barang, tuan-tuan, ya. Tu. Ini. Jadi tentu ada baca Allah Ta'ala. Manusia mencontohi manusia tak ada hal, boleh, insya-Allah. Itu sebab Allah Ta'ala utus Nabi di kalangan manusia. Jauh dari tahayul. Itu dia, jangan tahayul. Bid'ah ni yang diada-adakan, yang tidak ada contoh daripada Rasulullah, tak ada contoh daripada sahabat, ya.
daripada para ulama-ulama itu tak ada contoh dia, kita mengada-ada benda itu, ya. Kerana pelaku bid'ah itu terkadang boleh menyebabkan temannya celaka kerana perbuatan bid'ahnya itu, ya. Juga kerana pelaku bid'ah dan orang yang menuruti hawa nafsu wajib dijauhi dan diputus hubungan darinya. Lalu bagaimana mungkin bersahabat dan berteman dengan orang yang macam ini, tuan-tuan? Itu dia. Salah seorang soleh telah meringkas adab-adab ini dalam memilih teman. Dia berkata saat berwasiat kepada putranya, wahai putraku, jika memang kamu dituntut untuk berteman dengan orang lain, maka bertemanlah dengan orang yang jika kamu melayaninya, dia menjagamu. Ini cari teman gitu. Jika kamu bergaul dengannya, dia menghiasimu. Menghiasi itu tak adalah teman kita tu menceritakan keburukan kita, kan, ya. Malah dia, ya, menyembunyikan keburukan kita. Jika bantuan terputus darimu, dia melengkapinya. Ini sahabat. Bertemanlah dengan orang yang jika kamu menghulurkan tanganmu dengan kebaikan, dia pun menghulurkannya. Betul, kita kadang-kadang kan pergi ke satu tempat, ya, naik kereta, satu kereta tu 4 orang 5 orang kan. Katakanlah kita mana pergi, ya, katakanlah nak makan mi Bandung Muar, jadi pergi Johor Bahru, yuk kita sama-sama pergi sana, pergi mi Bandung Muar. Tu hari saya ada orang ajak tu, tuan-tuan, ya, pagi pergi petang balik Bandung Muar. Kan kita sini, ya, kawan tu dah ada kereta, okey, kereta dia, ya. Nanti tol tu kita lah pula bayar. Yang lain pula, yang seorang pula bayarlah isi minyak. Yang seorang pula bila nanti dia berbuat, dia pula bayar. Ini semuanya yang tukang semuanya yang punya kereta tu, dia buat kereta, dia pandu kereta, dia bayar tol, dia isi minyak. Ini kalau saya tu, awak singgah je sinilah, awak naik bas lagi baiklah. Ini tu tak ada langsung perasaan tu. Kalau dah macam itu, kalau kita singgah mana RR tu, kita belanja minum lah. Ini tak ada. Mentang-mentanglah kawan tu ngajak, semuanya dia. Macam kalau nak bayar, dia tak bagi. Saya hulur dia, tak payah tak ke dia. Itulah yang saya nak cari, cakap. Itu dia, ya, menghulurkannya. Jika dia melihat kebaikan darimu, dia menghitungnya. Jika melihat kesalahan, dia menutupinya. Ini sahabat. Bertemanlah dengan orang yang jika kamu meminta sesuatu kepadanya, dia memberimu. Jika kamu diam, dia menampakkan dirinya kepadamu. Jika musibah menimpamu, dia ikut berduka. Bertemanlah dengan orang yang jika kamu berkata sesuatu, dia membenarkan perkataanmu. Ya. Jika kamu berdua mengusahakan satu urusan, dia memerintahkanmu. Jika kamu berdua berselisih dalam satu perkara, dia mengutamakan pendapatmu. Itu dia, tuan-tuan. Hak-hak saudara kerana Allah. Sebahagian dari hak persaudaraan ini adalah sebagai berikut: saling membantu, tolong menolong dengan harta, sehingga masing-masing saling membantu saudaranya dengan hartanya jika sedang memerlukannya, di mana uang keduanya itu satu, tidak ada perbezaan antara keduanya, sebagaimana yang telah diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu an ketika didatangi oleh seorang laki-laki dan berkata, aku ingin bersaudara denganmu kerana Allah. Dia datang jumpa
Aku ingin bersaudara denganmu karena Allah. Lalu beliau berkata, apa kamu tahu hak saudaramu? Orang itu berkata, beritahu aku. Beliau berkata, kamu tidak lebih berhak dengan dinar dan dirhammu daripada aku. Orang itu berkata, aku tidak akan mencapai darjat ini. Lalu beliau berkata, kalau begitu pergilah dariku. Nah, ini pun tak boleh juga. Ya, berteman orang tu tanya dinar orang, tanya duit orang, tanya macam-macam pangkat dukan orang tu. Itu bukan karena Allah. Mentang-mentang ada sesuatu projek buat orang tu, wah, dia pun ngempet, dia menggini-ginding gitu dan ini. Tapi kalau orang tu tak ada, dah tak ada lagi dah. Jangan haraplah dia nak mengontak kita. Saya ada sahabat, bila dia susah aja pasti nelefon. Ustaz, cakap mana? Saya ni ada masalah ni, tolong sembahyang hajat boleh? Sembahyang hajat. Bila dia tak nelefon, bermakna dia projek dia jalan lah tu. Bila susah aja nelefon, susah aja nelefon. Tahu sangat dah. Bila orang ini nelefon tak lain. Pasti ada satu tu. Itu bukan kerana Allah nama dia. Kerana dinar, kerana dirham daripada aku tadi. Orang itu berkata, aku tidak akan mencapai darjat ini. Itu dia. Masing-masing menjadi penolong bagi temannya. Itu tuan-tuan, kalau kita bersahabat ni masih ada 6 tak. Pertama, tahabuk. Tahabuk ni apa? Berkasih sayang. Satu. Yang kedua, tasamuh. Yang kedua, tasamuh. Bertolak ansur. Yang ketiga, takarrum. Hormat, menghormati. Yang keempat, tasawur, bermusyawarah. Yang kelima, ta'awun, bertolong-tolongan. Kelima dia. Yang keenam, takabul, bertanggungjawab. Ini dia, 6 tak. Ini cari tu. Ini kalau 6 tak ni kalau kita bawa ke rumah tangga kita, suami isteri pun jadi tuan-tuan. InsyaAllah sampai innalillah kita akan bercerai. Kita suami isteri ada tahabuk. Tahabuk ni kasih sayang. Kasih sayang. Kasih itu maknanya apa? Kita adakan rumah, tempat kediaman, makan minum dia beres, ya, pakaian dia. Ini kasih. Sebab itu kalau orang nak cari isteri mesti ada 3 kunci. 3 kunci dia. Kunci rumah 1, kunci kereta 1, kunci pejabat 1. 3 kunci. Pinanglah anak siapapun, pasti orang akan terima. 3 kunci daripada dia. Kunci pejabat ada. Jangan salah pula kunci pejabat. Rupanya dia ni tukang buka pejabat je. Itu dia. Ya, itu tahabuk, kasih. Sayang. Kalau kita umpamanya dulu kita baru kahwin kan, 2 orang aja, 2 orang. Sudah tu seorang anak tahun satu kan. Ya. Sampailah umur sudah 50, anak dekat 10 orang. Dekat Bandar Baru Udah tu. Masa saya bertugas di masjid, dia bayar fitrah 12 orang. Ni siapa ni yang 10? Anak dia 10. Umur dia baru 36 tahun. 6 tahun. Ya. Arkitek dan yang mereka bentuk masjid Bandar Baru Udah. 36 tahun. Anak ada 10. 10 anak, 2 orang, isteri seorang dengan dia 12 orang. Seorang pembantu rumah 13 orang bayar fitrah. 12, 10 anak. Dan tu sekarang anak dah kahwin, tinggal berdua je. Tinggal berdua.
Ini kita perlu tahabuk, kasih, sayang. Berdua tu kembalikan nostalgia kita pada masa kita dulu nak meminang isteri kita. Macam mana? Kan? Ini kan dia telefon. Awak kat mana? Awak kat mana? Ya. Aku tanya apa khabar? Kan? Itu. Itu dia. Ya, itu dia. Saya kalau pernah dulu orang rumah ajak hari Ahad, hari Ahad lah. Kebetulan saya mengajar di Taman Pelangi, tak jauh. Masa tu baru dilancarkan filem Diwali, nama dia. Diwali, Sahruhan dengan Kajul, tuan-tuan. Nah, saya tak minat tengok beliau ni, tapi orang rumah punya minat. Sekali-sekali kita pergilah pukul 5 masuk, pukul 7 dah habis dah. Bukannya kita melanggar bab sembahyang tadi kan. Awak kan mengajar dekat aja, saya pun ikutlah. Lain dekat panggung wayang dengan TV lain, dia punya dentuman dia tu. Kalau dia buka pintu pun berdentum. Sekali dia menyanyi memang sedap. Itu namanya romen-romen ke situ. Beli kuaci, beli apa, sudah tu nyandor kawan tu kan. Situlah masanya tangan kita ke bahu dia. Itu maknanya tahabuk, kasih, sayang kat situ. Ini dia tuan-tuan. Anak-anak dah semuanya dah masing-masing, tinggal berdua. Tahabuk pula. Tapi pula jangan rasa romen ni je. Beras tak ada. Itu dia. Tasamuh tadi maknanya kita betul ansur. Betul ansur. Suami isteri kena betul ansur. Bersahabat ni sama juga. Ya. Takarrum, hormat menghormati. Suami hormat isteri, isteri hormat suami, insya-Allah. Ini dia tuan-tuan ya. Bagi tasawur ini bermusyawarah, kan musyawarah. Macam kita suami isteri kan bersuara. Mana? Kalau saya, kalau orang rumah suruh belanja apa-apa dekat supermarket, awak catat. Saya tak boleh, saya tak ingat benda tu. Ya. Takkanlah macam ini pun nak dihafaz juga. Kan? Catat apa nak beli. Senarai. Ini. Itu dia. Jadi kadang-kadang dicatat. Itu dia. Ya. Kalau tidak, kita tak ingat apa yang dia. Jadi itu bermusyawarah dulu. Nak beli apa kan? Itu dia. Kemudian tanggung jawab. Kita tu ada tanggung jawab. Ini dia ya. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala, itu termasuk memenuhi keperluannya dan mendudukannya atas dirinya. Tengok. Ini kalau kita, apalagi suami isteri, sahabat, kita dahulukan. Macam sahabat Rasulullah, pada masa itu ada satu kepala kambing. Kata sahabatnya, aku tak perlu, aku pasing kepada sahabat yang kedua. Yang kedua pun aku pasing kepada yang ketiga. Ketiga, keempat, empat, kelima, sampai ke yang asal balik. Tengok, kepala kambing. Kalau sekarang, itu hari dia korban 10 ekor. Ya. Kepala boleh hilang macam mana? Kepala lembu boleh hilang. Ekor jangan ceritalah, memang langsam lah itu. Ekor tak ada. Itu. Jadi ini tuan-tuan mati Allah Ta'ala ya. Jadi mengutamakannya atas dirinya, keluarganya, anak-anaknya. Bertanya kepadanya setiap 3 hari. Ini kalau kita ada teman. Jika sedang sakit, dia menjenguknya. Jika sedang sibuk, dia membantunya. Jika lupa, dia mengingatkannya, menyambutnya jika ia mendekatinya, melapangkan tempat baginya jika dia hendak duduk, dan mendengarkannya dengan baik jika ia berbicara. Macam kita di rumah, kalau orang rumah cakap, biarkan dia cakap. Ini dua-dua bercakap. Itu yang macam gaduh tu. Saya senang aja kalau orang rumah, awak cakap kan habis-habiskan. Habis. Saya dengar.
Sudah tu dia dah berbuih mulut cakap. Sudah tu baru kita bercakap dengan dia. Tapi kalau dua-dua bercakap, tuan-tuan, wah, kan? Malahan lisannya kecuali untuk membicarakan tentang kebaikan. Oleh kerana itu, dia tidak menyebutkan aibnya ketika dia ada maupun tidak ada. Jangan sekali-kali kita menceritakan keaiban orang. Tidak membuka rahsia-rahsianya. Apalagi kalau suami isteri, cerita tentang suami pada orang, cerita tentang isteri. Isteri aku malam Jumaat ni kurang penampilan lah, jadi penampilannya kurang lah. Ada pula cerita tentang rumah tangga kepada orang. Tidak mencuba mencari tahu sesuatu yang disembunyikan dirinya. Jika melihatnya di jalan kerana satu keperluan pribadi, dia tidak boleh memulai dengan menyebut keperluannya tersebut. Tidak memaksa tahu daripada mana. Daripada itu. Kadang-kadang kita ni kalau bertanya dengan sahabat tu daripada A sampai Z, tanya itu macam-macam, detail, dan hendak ke mana, bersikap sopan dalam amar ma'ruf atau nahi munkar, tidak membantahnya dalam berbicara, tidak berdebat dengannya baik tentang kebenaran ataupun kebatilan, tidak mencelanya kerana sesuatu hal atau mencercanya kerana hal lain. Itu dia, tuan-tuan, ya. Mengungkapkan dengan lisannya sesuatu yang dia sukai. Itu dia. Sehingga dia memanggilnya dengan nama-namanya yang paling dia sukai. Jangan pula kita panggil orang tu yang dia tak suka. Ini mat kontol lah, macam-macam, tuan-tuan, ya. Dia dipanggil menyahut pula itu. Jadi menyebutnya kebaikannya ketika dia ada pun tidak. Menyampaikan pujian orang-orang kepadanya sebagai bentuk keinginan untuk menyamai kebaikannya, dan rasa senangnya tidak panjang lebar dalam menasihatinya sehingga membuatnya bosan. Jadi kalau kita nak menasihati orang pun janganlah kita macam sampai orang tadi bosan dengar. Kita datang nasihat ajalah, walaupun balaghu anni wala ayat, walaupun satu ayat. Tidak pula menasihatinya di depan orang banyak yang dapat mempermalukannya. Sebagaimana Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala berkata, orang yang menasihati saudaranya secara sembunyi berarti ia telah menasihatinya dan menghiasinya. Sedangkan orang yang menasihatinya secara terang-terangan berarti ia telah mempermalukan dan menjelek-jelekkannya. Jadi maknanya kalau kita ni nak nasihat orang apakah, ya janganlah di depan orang, ya nasihati secara orang lain tak tahu apa yang kita nasihat. Ini depan orang negur, kawan. Mam, saya tengok imam tadi tu, tengok saya rokok ya, marah kawan tu. Itulah, tuan-tuan, memaafkan kesalahan, ya. Mana sekali lagi, tuan-tuan, ya. Sekali ya. Ini kita habiskan ini, ya. Tak apa. Memaafkan kesalahan. Hal ini boleh membentuk sikap membiarkan kekeliruannya menutupi aib, membaguskan prasangka. Itu sebab kita ni hendak husnuzan, kita buruk sangka. Baik sangka, bukan buruk sangka. Macam suami isteri, mesti kita baik sangka, ya. Jika ia berbuat maksiat baik secara sembunyi atau terang-terangan, maka tidak boleh memutus belas kasih kepadanya. Kalau orang tu buat maksiat, ya, jangan kita musuhi dia, kita benci dengan maksiat dia tu, tapi kita bagaimana cara untuk menasihati dia.
sehingga dia tidak lagi berbuat maksiat. Dan tidak meremehkan persaudaraannya, tapi menunggu taubatnya. Jika dia terus melakukannya, maka dia boleh meninggalkannya, memutuskannya. Kita nasihat dulu, tuan-tuan. Atau tetap pada persaudaraannya sambil memberinya nasihat serta terus mengingatkannya dengan harapan dia mau bertaubat kepada Allah, menerima taubatnya. Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, jika saudaramu itu berubah dan berpindah dari apa yang dulu ada padanya, maka janganlah kamu meninggalkan. Yalah, dulu dia orang yang berjaya, tuan-tuan, segala-galanya dia selalu bantu kita. Tiba-tiba satu masa dia mungkin bankrupt, ya. Jangan kita terus dia lupakan dia. Itu maksud di sini, ya. Jangan berubah, berpindah dari apa yang dulu ada pada dia, maka janganlah kamu meninggalkannya karena itu. Karena saudaramu itu berbuat menyimpang suatu saat, berkehendak lurus pada saat yang lain. Itu dia, ya. Memenuhi hak persaudaraan kepadanya. Dengan sikap ini, ia akan meneguhkan persaudaraan itu dan karena dia memutuskannya, dapat menghapuskan pahalanya. Jika dia sudah meninggal, maka belas kasih terhadap berpindah kepada anak-anaknya. Baik, itu kalau kita ni baik dengan bapa dia, kan, katakanlah bapa kita ni bersahabat dengan bapa orang lain, ya. Kemudian bapa kita meninggal, kita berbuat baik kepada bapa saudara kita tadi, sahabat kita tadi, sama kita berbuat baik kepada bapa kita yang meninggal. Kita tahu, kan, oh, ni kawan bapa saya dulu ni, ya. Kita baik dengan dia dan teman-temannya yang menolongnya sebagai bentuk penjagaan persaudaraan terhadap janjinya. Rasulullah SAW telah memuliakan seorang nenek yang mendatangi baginda, lalu dikatakan kepada baginda tentang hal itu. Lalu baginda menjawab, innaha kanat ta'tina ayyana Khadijah wa in karamallah ahdi minad din. Sebenarnya nenek itu pernah mendatangi kami di hari-hari Khadijah masih hidup, kata Rasulullah, dan memuliakan masa dulu itu termasuk dari agama. Hadis riwayat Al-Hakim. Salah satu pemantuhan janjinya yaitu tidak berteman dengan musuh temannya. Karena Imam Syafi'i rahimahullah pernah berkata, jika temanmu mentaati musuhmu, berarti mereka berdua telah bekerja sama dalam memusuhimu. Tidak membebaninya dengan sesuatu yang berat baginya, sesuatu yang tidak menyenangkannya, sehingga dia tidak akan berusaha mengambil sedikit pun jabatan dan harta darimu, mengharuskannya mengerjakan beberapa pekerjaan karena pokok persaudaraan itu terjalin karena Allah. Maka tidak seharusnya berpindah kepada selainnya merupakan pendapat manfaat dunia atau menolak bahaya. Ia juga tidak boleh membebaninya, tidak boleh membuatnya merasa terbeban. Itu dia, tuan-tuan. Dan yang terakhir, ya, mendoakan. Kita ni mendoakan untuknya dan anak-anaknya serta orang yang berhubungan dengannya, seperti halnya dia berdoa untuk dirinya sendiri dan anak-anaknya serta orang-orang yang berhubungan dengan itu. Kalau kita berdoa ni biar dijamakkan, jangan kita sendiri. Macam Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, kan? Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, dosa kedua orang ibu bapa kami, ya, dan dosa kepada seluruh muslimin dan muslimat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Itu doa. Karena tidak ada perbezaan antara satu dan lainnya menurut hukum persaudaraan yang menyatukan antara keduanya, sehingga dia mendoakannya ketika masih hidup atau telah meninggal dunia.
ketika ada ataupun tidak. Ini ya, idza da'a ar-rajulu li akhihi fi zahril ghaibi qala al-malaku wa laka mislu zalik. Apabila seseorang mendoakan saudaranya dengan sembunyi, malaikat berkata, dan kamu juga mendapatkan seperti itu. Doa tuan-tuan. Begitu Rasulullah SAW, walaupun orang memusuhi Nabi, ya, nak membunuh Nabi, menghina, maki hamun, Nabi tetap Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, Engkau berilah hidayah kepada kaum karena mereka ini tidak mengetahui. Ya, ini. Ya. Jadi itulah tuan-tuan mati Allah Taala, ya, perkara yang berkaitan dengan, ya, perkara ada adab bersaudara kerana Allah dan mencintai pun kerana Allah. Ya. InsyaAllah yang akan datang mula ni pasal yang ke-8. Ada adab majlis dan berkumpul. Ada majlis. Majlis apa? Majlis ilmu ke, majlis tahlil ke, majlis macam-macam majlis. Ada majlis tahnik ke, majlis, ya, majlis rasul ke, apa dia punya ada adab. Ada. Jadi insya-Allah tuan-tuan akan datang kita akan bahaskan lagi. Jadi takat itu dulu malam ni berkenaan dengan ada adab bersahabat. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa risailil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahdina bil ilmi wa zaina bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma inna as-sihhata wal afiyah wal mu'afata daima fid din wa dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.